warahmatullahi wabarakatuh dan selamat malam, selamat petang. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Saya mulakan perbahasan saya pada petang ini dengan satu potong ayat Al-Quran dalam surah Az-Zukhruf. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajat. Kami telah membahagikan di antara mereka kehidupan di dunia ini dan kami angkatkan darjat di kalangan mereka antara satu sama lain. Artinya, apabila sebut tentang darjat dalam kehidupan sebuah negara, ia terdiri daripada rakyat dan juga terdiri dari kalangan pemimpin, terdiri dari kalangan Perdana Menteri dan juga terdiri dari kalangan rakyat marhain di peringkat bawah. Semuanya itu ialah merupakan susun atur yang telah disusunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala terhadap kehidupan manusia. Maka sudah tentulah sebagai pemimpin dalam rangka bajet dalam sebuah negara, maka untuk mencapai satu disebut sebagai keadilan sosial dengan penumpuan kepada pertumbuhan ekonomi yang mampan dan juga inklusif, untuk mengawal inflasi dan kos sara hidup serta menyediakan peluang pekerjaan kepada rakyat. Ini tugas sebagai seorang pemimpin. Mau tidak mau, kita adalah merupakan orang yang diamanahkan oleh rakyat untuk memimpin negara ini, terdiri dari kalangan kerajaan yang ada pada hari ini, yang perlu memikirkan bagaimana untuk mewujudkan soal keadilan sosial dan memberikan kemudahan kepada rakyat. Ukuran kejayaan bajet yang sebenar, iaitu memastikan semua pihak, rakyat, peniaga, kerajaan, berada di dalam keadaan yang selesa. Kerana kerajaan ini ialah merupakan orang yang menjadi pemudah cara, bukan menjadi pemayah cara. Sebab itu kita harapkan supaya segala apa yang dibentangkan ini mesti mengambil kira dan kita berbelanja pula mengikut kemampuan serta keperluan, bukannya mengikut kepada kemahuan. Orang panggil apa? Kita tak nak nafsu kuat tapi tenaga tak ada. Sebab itu kita perlu juga belanja ikut kemampuan dan keperluan, bukannya mengikut kemahuan. Ya, yang mampu je boleh menambah. Ya. Bab ni, Tuan Speaker, saya tabik spring. Saya mampu menjaga ahli PAS 1 juta, tapi tak mampu untuk jaga 2. Tapi harap jangan ada lagi pemimpin PAS yang keluar parti. Ya. InsyaAllah. Terima kasih. Dah, saya bersahabat dengan Bukit Gantang. Terima kasih Datuk Yang di-Pertua. Sebagaimana diumumkan, kerajaan memperuntukkan sebanyak 260.8 bilion untuk dibelanjakan pada tahun 2017. Ini satu peningkatan sebanyak 3.4% daripada pengubahsuaian bajet tahun 2016. Dan kerajaan menjangkakan pungutan hasilnya sebanyak 219.7 bilion, yakni naik kepada 3% berbanding dengan unjuran hasil pada tahun 2016.
Masih lagi kutipan GST yang lebih tinggi pada tahun 2017 iaitu sebanyak 40 bilion berbanding dengan tahun 2016 sebanyak 30.5 bilion. Kerajaan dijangka menanggung defisit fiskal berjumlah 40.3 bilion ataupun 3% daripada KDNK. Jadi trend defisit ini mengakibatkan jumlah kerajaan persekutuan hutang dia sehingga Jun 2016 berada pada paras 655.7 bilion ataupun 53.2% kepada KDNK. Datuk Yang Pertua, antara perkara yang kita melihat ialah kita rasa sedikit kebimbangan iaitu pengurangan dalam bajet 2017 ini, khususnya pengurangan dalam peruntukan subsidi iaitu 22.4 bilion berbanding dengan 25 bilion pada tahun 2016. Begitu juga ketiadaan peruntukan untuk pampasan konsesi tol. Kita menaruh kebimbangan, kita harap-harap tidak jadi kemungkinan kenaikan tol pada tahun 2017. Di samping minyak subsidi minyak masak dan keperluan asas lain telah mula dihapuskan membawa kemungkinan kenaikan harga makanan di pasaran. Ini rasa kebimbangan. Saya walaupun terdiri dari kalangan pihak kerajaan tadi menyebut tentang ekonomi kita dengan kuasa membeli di kalangan rakyat, tapi hakikat kita lihat di bawah, di sana menunjukkan tentang kebimbangan dari kalangan rakyat bawahan, terutama yang mereka bekerja sendiri, nelayan atau petani dan juga pekebun kecil. Begitu juga selain daripada itu, bajet universiti awam turut dikurangkan. Dan bajet 2017 ini juga tidak memperlihatkan untuk mekanisme menghentikan soal ketirisan, penjimatan yang perlu dilakukan. Tidak banyak langkah transformasi diketengahkan untuk menangani isu-isu kritikal ekonomi negara, khususnya untuk menaikkan soal kejatuhan nilai ringgit, penjimatan operasi kerajaan, hutang kerajaan, kos sara hidup rakyat, rasionalisasi konsesi, pengangguran di kalangan graduan, kenaikan harga rumah dan juga skandal YNDB dan seumpamanya. Pemberian BRIM yang dinaikkan sehingga sampai kepada RM1,200 akan dimanfaatkan oleh 7 juta penerima dengan peruntukan sebanyak 6.8 bilion. Dengan jumlah yang terus meningkat ini, sudah tentu kajian perlu dibuat berkenaan dengan keberkesanan hal yang berkaitan dengan BRIM ini. Baik, satu sudut, tapi kerajaan kena memikirkan kenapa kenaikan demi kenaikan penerimanya. Sepatutnya KPI kepada kita ialah kita mesti mengukur supaya lebih banyak rakyat yang memberi daripada meminta. Kerana kita hendak supaya al-yadul ulya khairum min al-yadus suflah. Tangan yang di atas lebih baik daripada tangan yang di bawah. Sebab tu satu kajian perlu dibuat, kita melihat apakah penerima-penerima BRIM ini merekanya telah mengubah cara hidup mereka ataupun daripada orang yang menerima bantuan kepada pula pemberi bantuan. Sebagaimana pernah dibuat juga di ada sahabat-sahabat zakat yang dibuat di Selangor. Dulunya mereka merupakan penerima zakat, sekarang ini merupakan penyumbang kepada zakat. Datuk Yang Pertua, melihat kepada corak belanjawan ini, pemberian BRIM dalam keadaan GST diperluaskan dan subsidi dikurangkan adalah terlalu awal untuk menjangkakan pilihan raya umum ke-14 diadakan pada tahun hadapan. Namun tiada yang mustahil di Malaysia. Macam disebut doa oleh Sekijang lakan saya tadi, dia kata tadi doa untuk dah menang macam pilihan raya nampak ada lah ni. Tapi tak apa, sekali ni Kijang nampak bulan nampaknya. Datuk Yang Dipertua,
Dah, ya sekejang pas nampak BN kali ni. Betul tu Datuk Seri Speaker. Datuk Speaker ni. Datuk Yang Dipertua, kesimpulannya, ternyata bajet 2017 ini menyerupai bajet tahun 2013 yang penuh dengan janji manis yang menyuruh kepada rakyat semua peringkat, daripada biasa sampai kepada Tok Imam. Walau bagaimanapun kita ucap terima kasih atau Tok Imam dapat tu, kerana banyakkan Tok Imam ni Tok Imam pas. Jadi alhamdulillah. Datuk Yang Dipertua, saya nak bercakap sikit berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan soal perumahan. Pada bajet tahun ini, kerajaan mewujudkan skim pembiayaan akhir and financing untuk projek perumahan prima. Kerana soal rumah ni soal yang asas kepada kehidupan kita. Kerana benda ini ada rumah, sekurang-kurangnya hal lain tu tak apa lagi. Kalau kita tengok masyarakat yang bekerja di Kuala Lumpur, hampir daripada 1/3, kadang-kadang separuh daripada gaji mereka ialah diperuntukkan untuk membayar rumah. Melalui skim yang diperuntukkan ini, rakyat yang berpendapatan RM3,000 ke bawah boleh mendapat pinjaman sehingga RM295,000. Walaupun cadangan ini baik, tapi kita bimbang kapitalis-kapitalis ini mengambil kesempatan untuk menaikkan harga rumah daripada harga yang dulunya RM250,000 ataupun RM200,000, dia naikkan sampai kepada RM300,000 ataupun RM295,000. Ini perkara yang perlu difikirkan supaya ianya tidak membebankan pembeli rumah. Kita bimbang walaupun dia boleh pinjam banyak, nanti kita bimbang soal hutang isi rumah semakin meningkat oleh kerana dia nak membayar setiap bulan itu agak tinggi. Datuk Yang Dipertua, maka sebab itu kita mengharapkan kerajaan perlu mencari satu formula untuk memastikan setiap keluarga di Malaysia ini mendapat sebuah rumah. Mencari satu formula dengan menurunkan harga rumah, dan juga di kampung-kampung pula kita lihat masih ramai mereka yang tidak ada rumah. Kadang-kadang kita nak bagi bantuan kepada JKM ataupun melalui PLB, Baitul Mal. Tapi masalah yang dihadapi oleh mereka ialah tidak ada tapak rumah. Tidak ada tapak rumah. Maka kita harapkan supaya tanah-tanah, tapak-tapak rumah di kawasan luar bandar itu diberikan kepada mereka yang belum ada rumah. Jangan diberikan kepada mereka yang sudah pun ada rumah. Datuk Yang Dipertua, ini berkenaan dengan soal penjagaan kesihatan. Kualiti perkhidmatan sistem hospital kerajaan harus dipertingkatkan dari segi bilangan doktor pakar. Langkah meningkatkan gaji doktor pakar ini penting. Saya pernah mencadangkan di parlimen dulu supaya gaji permulaan doktor ini bermula dengan grade 48. Bukan dengan grade 44. Ini seronok doktor ni kalau dengar. Walaupun isteri saya bukan doktor. Kita tak nak perjuangkan hak orang lain lah. Tapi tak tahu lah kot Datuk Speaker hak ketiga doktor. Tak, saya dengar-dengar Bukit Gantang. Okey. Berkenaan nah, dengan... Mana mengaku okey tu. Tunding-menunding nampak ya. Ini presiden saya masa saya berkecimpung dalam persatuan mahasiswa di UKM. Datuk Presiden. Okey, terima kasih Datuk Speaker. Saya mencadangkan supaya gaji grade doktor ni dengan grade 48. Saya simpati benda ni boleh diceritakan pengalaman oleh Bagan Serai. Kerana mereka mengaji 6 tahun. Tiba-tiba keluar dengan 44. Ni tambah ni pula kita tengok housemanship pula, 2,600 pula kontrak pula. Jadi macam mana untuk kita melihat bagaimana soal motivasi di kalangan
pelajar-pelajar yang mengaji di Fakulti Perubatan ini, mereka hendak mewujudkan orang yang baik untuk berkhidmat dengan kerajaan. Apakah implikasi kepada pengguna kalau kita melihat tentang apabila doktor-doktor pakar ni tidak ada, kita tengok terpaksa kita pergi untuk ke hospital swasta. Kebetulan hak yang memiliki skim insurans, okey. Tapi kebanyakan dari kalangan rakyat Malaysia ni kita lihat, terutama dari kalangan orang-orang Melayu di luar bandar, kebanyakan mereka tidak memiliki kad insurans kesihatan ini sendiri. Saya mencadangkan supaya kerajaan untuk terus berusaha untuk meningkatkan bilangan doktor pakar hospital untuk mengurangkan masa menunggu pesakit untuk berjumpa dengan pakar dan mendapat rawatan. Saya mengharapkan kerajaan sentiasa memandang berat perkara ini sebagai langkah untuk meningkatkan mutu perkhidmatan kesihatan kerajaan dan seterusnya mutu kehidupan rakyat. Kerana kita hendak supaya rakyat sihat, insya-Allah dia akan memberikan satu hasil yang baik untuk negara. Kalau rakyat asyik sakit saja, bagaimana mungkin mereka nak memberikan satu produktif untuk negara yang baik. Nampaknya bajet tahun ini tidak menyediakan peruntukan kepada pembinaan klinik rakyat Wan Malaysia. Ini kena rakyat Wan Malaysia ni. Ini libat juga kalau Kerau ni. Kalau Kerau ni kawasan hulu lebih teruk daripada kawasan Bukit Gantang sebenarnya. Ya. Bagan Serai. Bagan Serai bangun. Bagi Serai. Okey, tengah tanya pelik-pelik. Terima kasih Dato' Sri yang dipertua. Terima kasih Bukit Gantang. Pertama sekali saya ucap terima kasihlah kerana Bukit Gantang hari ini banyak memberi pandangan-pandangan kepada kerajaan supaya memantapkan lagi contohnya skim gaji kepada doktor. Jadi saya akan nak tanya Bukit Gantang lah. Yang pertamanya tugas seorang doktor ni bila dia dah pilih tu memang dah jadi sebati dengan diri dia sebab ada janji-janji dia pada diri dia. And, tetapi bukanlah kerana dia kerja tu mesti bayar gaji banyak tu. Walau bagaimanapun, insentif yang diberikan akan memberikan lebih lagi semangat. Dan saya dengar tadi dalam perbahasan Bukit Gantang berceritakan tentang keperluan pakar-pakar. Ini yang saya nak tekankan lagi, bahawa memang kerajaan patutnya memantapkan lagi usaha-usaha untuk meramaikan lagi pakar-pakar dan maintain pakar-pakar ni di hospital kerajaan. Sekarang ni kita lihat kerajaan telah buat juga dalam bajet ini peruntukan untuk membina hospital baru dan menaik taraf hospital baru. Jadi bagus. Hospital baru ni bagus. Tahniah dan terima kasih. Tapi walau bagaimanapun dia macam cerita budak sekolah dengan beg baru lah. Dia seronok pergi sekolah sebab ada beg baru. Tapi tak ada kesan apa-apa sangat. Saya ambil contoh kalau di Parlimen Bagan Serai, kalau hospital yang baru nak diwujudkan ni cantik, bersih, besar, bagus. Tapi bila tak ada doktor pakar, maka kes terpaksa dihantar ke hospital Taiping ataupun Seberang Jaya dan memakan masa yang sama juga. Dan kalau kereta dan banyak sekarang ni akan menyebabkan kes yang mati di tengah jalan umpamanya. Jadi kewujudan doktor-doktor pakar di hospital daerah adalah sangat krusial sekarang ni dengan izin, dan kita sangat-sangat mengharapkan kerajaan menyediakan pakar-pakar ini, dan pakar-pakar ini mestilah bersedia untuk bekerja di hospital-hospital daerah yang lebih kecil umpamanya contohnya di Parlimen Bagan Serai. Jadi saya tanya sekali lagi lah Bukit Gantang, kan? Setuju Bukit Gantang bahawa penyediaan pakar-pakar ni dan dengan kenaikan skim yang kita cadangkan tadi ditempatkan di hospital-hospital daerah yang lebih kecil. Terima kasih. Okey, terima kasih. Setuju. Masuk sebahagian daripada ucapan Bagan Serai tadi dalam ucapan saya. Dan saya bukan saja soal skim tu, biarlah skim. Kalau pakar ni biar letak di taraf jusa pun tak apa. Taraf jusa pun tak apa. Bukan senang, kerana kita kalau boleh kita tak nak mereka ni keluar daripada perkhidmatan kerajaan. Malahan kadang-kadang kita lihat servis yang dibuat oleh doktor pakar di hospital kerajaan mana yang lebih baik daripada yang ada kepada hospital swasta. Datuk Yang Dipertua, ini saya nak perjuangkan soal berkenaan dengan kebajikan orang kurang upaya, OKU. Berdasarkan kepada pembentangan bajet tahun 2017, tiada sebarang perancangan strategik kepada pembangunan OKU selain apa yang telah pun sesedia maklum. Sekali lagi persoalan timbul, di manakah kesungguhan kerajaan untuk membangunkan masyarakat rentan di bawah Kementerian Pembangunan Wanita yang terdiri dari kalangan orang kurang upaya, warga emas, wanita dan kanak-kanak.
Karena kita lihat kalau di negara maju, orang-orang kurang upaya ini adalah merupakan orang yang cukup diberikan keutamaan dalam segala-galanya. Maka kita sesuai pula dengan kita lihat Malaysia ni yang terdiri dari kalangan masyarakatnya orang Islam dan agama resminya ialah agama Islam. Maka tentu di antara perkara yang dititik beratkan ialah soal berkenaan dengan orang-orang yang kurang upaya ni diberikan penekanan di dalam kehidupan kita. Suka saya menarik perhatian. Yang pertamanya ialah berkenaan dengan allowance dan bantuan kendiri. Saya mencadangkan supaya agar allowance pekerja cacat yang sedia ada pada hari ini dinaikkan daripada RM350 sebulan kepada RM550 sebulan. Kerana jika kalau kita sorot daripada dialog-dialog yang dibuat di antara komuniti OKU yang dimaklumkan kepada saya dengan kementerian, kenaikan tersebut telah dipersetujui. Walaupun kita kata mungkin duit tak ada, itu alasan skema biasalah. Itu alasan skema biasa. Pasal kadang-kadang kita ni ada juga benda-benda yang kita rasakan tidak ada manfaat pun. Macam kita lihat buat Taman Tugu Negara, RM650 juta. Dalam keadaan macam ni, tiba-tiba kita buat. Sedangkan ini saya rasakan perlu diberikan perhatian yang lebih oleh kerajaan. Kuala Langan bangun. Silakan. Terima kasih Dato' Seri Speaker. Terima kasih Bukit Gantang. Adakah Bukit Gantang bersetuju dengan saya kalau sekiranya pekerja-pekerja OKU di kementerian kerajaan pada hari ini yang bekerja 5-6 tahun itu dikerja tetapkan supaya mereka tidak dikontrakkan dan membolehkan kita membantu mereka dalam keluarga dan penghidupan mereka. Apakah Bukit Gantang bersetuju dengan cadangan yang saya kemukakan ini? Terima kasih Dato' Seri Speaker. Ya, saya bersetuju dengan ulama pekerja. Saya panggil kat dia bab ulama pekerja, dia ulama. Dia alim bab pekerja ni. Ya. Lawyer apakalah. Okey. Datuk yang dipertua. Dia perkena juga. Dan dicadangkan syarat pendapatan 1200 atau ke bawah kepada setiap OKU yang bekerja yang menikmati EPC itu dihapuskan. Adalah amat wajar untuk EPC yang berjumlah 550 diberikan kepada semua OKU yang bekerja. Kerana kita melihat, mengambil contoh bagaimana OKU yang bekerja di Lembah Kelang, misal katakan meriang, mereka ni terdiri dari kalangan orang yang apa, cacat penglihatan. Mereka nak pergi kerja terpaksa kadang-kadang membayar kereta sewa RM30 sehari untuk buruk melalik ke tempat kerja mereka. Bagi mereka normal dengan RM900 sebulan mungkin boleh beli rumah ataupun boleh beli sebuah kereta baru. Tetapi kita lihat OKU terpaksa membayar wang RM30 untuk menyewa kereta untuk pergi ke tempat kerja mereka. Sebab itu ini perlu diberikan perhatian. Sama ada mereka itu gaji RM1,200 kan, asalkan mereka ini terdiri dari kalangan OKU, maka mereka itu layak untuk mendapat wang sebanyak RM550. Datuk yang dipertua, harus juga kita sedar insentif untuk ibu bapa yang memiliki OKU. Mungkin ibu bapa yang bekerja memiliki insentif melalui potongan cukai. Tetapi bagaimana pula ibu bapa yang memiliki OKU sedangkan mereka ini tidak bekerja, yang berada di kampung menjaga anak-anak, mereka yang terlantar, yang tidak boleh bergerak langsung, maka sudah tentulah diberikan secara rata sebanyak RM550 sebulan juga kepada penjaga, kepada ibu bapa yang menjaga anak-anak OKU yang begitu parah ini tadi. Datuk yang dipertua, begitu juga kita perlu memudahkan bantuan dan kemudahan yang berkaitan dengan OKU. Dan dicadangkan supaya tidak banyaklah dari segi birokrasi. Kerana terutama kalau kita lihat, ada dari kalangan OKU, memang setiap tahun mereka ni kena renew. Cuba bayangkan, kalau tempat saya tu mereka nak pergi ke Taiping, daripada kita katakan Sungai Tinggi, ataupun yang berada di hujung Matang Raja, yang lebih kurang dekat dengan 30 km nak pergi ke Taiping. Perbelanjaan sana dahlah mereka susah untuk nak renew berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan mereka.
maka tentu amat sukar menyusahkan mereka. Apa salahnya? Satu ialah kita boleh memberikan secara automatiklah kepada mereka tak perlu renew, melainkan ada surat mati. Ada surat mati kita beri. Yang keduanya, pegawai itu diturunkan untuk mereka itu ke sana. Sikit ya tuan. Sikit. Ya, yes, saya dah sekejap. Terima kasih Datuk Sri. Saya ingat, saya setuju dengan Yang Mahu Bukit Gantang tentang hal berkaitan dengan nak renew, menyusahkan kepada golongan OKU ini. Saya ingat kita nak cadangkan kepada pihak kerajaan, kalau boleh, boleh kerana dalam zaman teknologi yang super canggih ini, boleh tak pihak kementerian menyediakan satu aplikasi yang mudah? Mungkin isi nama, alamat dan sebagainya dengan beritahu tarikh bila dan bagaimana. Tekan, klik aja pada software tersebut menggunakan smartphone. Jadi semua mereka-mereka ini boleh terus kita daftarkan semula. Tak perlu datang ke pejabat JKM. Apa pandangan Yang Mahu? Okey, saya setuju dengan pandangan daripada Sekijang tadi, masukkan sebahagian daripada cadangan saya. Datuk Yang Dipertua, selain daripada situ ialah saya nak mencadangkan juga supaya pihak kerajaan mempertimbangkan perkara-perkara berikut kepada OKU ini. Pertama ialah menyediakan tapak niaga dan kawasan himpunan usahawan-usahawan OKU di setiap bandar dan kawasan perbandaran. Wujudkan wakaf orang buta misalkan yang pernah diperkenalkan satu masa dahulu di Kuala Lumpur. Yang kedua, mengadakan kuota khusus kepada usahawan atau profesional yang terdiri dari kalangan OKU untuk mendapat kerja sama ada di kerajaan ataupun GLC. Yang keempat, meningkatkan pengambilan OKU dalam sektor awam, terutama dalam posisi pembuatan polisi dalam syarikat-syarikat yang berkaitan dengan GLC. Yang keenam, memperuntukkan sejumlah dana bagi penyelidikan berkaitan OKU yang mampu memberi manfaat kepada pembangunan OKU secara holistik dan inklusif. Dan yang ketujuh, aplikasikan strategi Lautan Biru bagi mewujudkan kerjasama antara kerajaan, badan-badan bukan kerajaan, golongan akademik IPTA, IPTS bagi pelaksanaan program pemperkasaan golongan OKU. Datuk Yang Dipertua, iaitu berkenaan dengan Quran Braille Mashaf Malaysia. Kerana penerbitan Quran Braille Mashaf Malaysia ini adalah perlu diusahakan dan disegerakan, memandangkan ia telah pun diwawarkan sejak setahun lebih yang lalu. Saya kebetulan saya pernah ziarah di tempat mengeluarkan berkenaan dengan Al-Quran Braille yang mereka buat masih lagi dengan bentuk yang agak kecil dalam bilik yang kecil di dekat dengan Brickfield sana. Dan saya kagum bagaimana mereka yang telah membuat cetak tapi buat masih lagi dengan komputer yang kapasitinya agak kecil, agak sedikit untuk mengeluarkan benda ni. Dan sebab itu saya ingin mencadangkan agar pihak kerajaan khususnya Kementerian Dalam Negeri untuk memantau dan memastikan Quran Braille di Malaysia ini laksanakan mematuhi dengan perundangan yang sedia ada. Datuk Yang Dipertua, saya nak menyentuh sikit berkenaan dengan hal yang berkaitan dengan Dr. Gigi. Oleh kerana doktor tak cakap, saya cakaplah pada tuan pegang serai tak ada. Akta pergigian, saya dimaklumkan ada akta pergigian 2016 bakal dibentang di Parlimen bagi menggantikan akta pergigian 1971. Ada beberapa perkara yang bakal dipindah. Perkara terbesar yang membimbangkan doktor pergigian adalah klausa 47-1, 47-2 yang menghadkan rawatan tertentu hanya boleh dijalankan oleh pakar pergigian saja. Selama ini rawatan tersebut boleh dijalankan oleh doktor pergigian di semua negara di dunia termasuk negara maju. Mengapa Malaysia mesti ada penghadan dalam soal ini? Berapa orang doktor pakar gigi ikut belah kalau kerak? Tak ada, pakai cabut dengan benang lagi. Jadi penghadan ini akan mengakibatkan monopoli pakar pergigian dalam bidang pergigian. Hal ini akan memberikan kesan yang sangat besar kepada rakyat kerana jumlah pakar pergigian di Malaysia ini sangat kurang dan kebanyakan mereka pula tertumpu di bandar-bandar besar. Ya, Bukit Gantang ni dia sentuh Kuala Kerau, kawasan luar bandar, hulu. Tapi Parlimen Kuala Kerau yang selalu Bukit Gantang datang berceramah. Pasal di situ ada, pasal itu ada binatang-binatang yang menarik kan. Ada makanan-makanan yang menarik untuk saya. Ya. Antara kesan-kesan yang nanti ialah pertama, kos rawatan menjadi mahal kerana jalankan oleh doktor pakar
Yang kedua, tempoh masa menunggu untuk mendapatkan rawatan menjadi terlalu lama. Sekarang ni pun 2 hingga 4 bulan, mungkin besok mencecah sampai 8 hingga 12 bulan. Yang ketiga, tempoh lama ini akan mengakibatkan kondisi gigi semakin teruk dan mungkin tidak dapat diselamatkan lagi. Dan keempat, bagi rakyat luar bandar, kos untuk mendapatkan rawatan meningkat kerana kos pengangkutan buduk alik ke bandar akan meningkat. Datuk Yang Dipertua, maka itulah ucapan saya. Terima kasih Datuk Yang Dipertua. Ya, Tasik Gelugo. Terima kasih Datuk Seri Yang Dipertua. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya mengambil kesempatan ini untuk bersyukur, alhamdulillah,